Good morning. Kita orang nak pergi rahsia. Morning. Morning. Abam, Awe, Anifat, Ade. Morning. Oh, siapa ni? Morning, Zakwan. Pos. Tengok keliling hujung mata. Sekarang tengah bawa staff-staff saya tengah nak lawat site. Kerja-kerja baru ni, Myanmar. Belikan kita aiskrim jagung. Kita kembali ke sekolah tau. Satu je. Abang Zek berhenti kat sekolah yang tadi. Dekat sekolah. Ini bukan je. Ha? Memang untuk aku je. Sorry Awan. Kau lelaki. Mother, father. Getting ready for water rafting. So, diorang cakap nak hujan. Doakan. So, kita orang di atas lori. So, kita orang di atas lori.